Ready, Ragil ready. Satu, dua, tiga, action. Main phone, man. Main phone, main phone. Dah. Action. Dah. Tadi kau tengok Adin tak? Tahu ah. Main telefon? Ha, oh. Tadi 1 2 3. Oi. Nak apa? Adik kau bodoh. Aku tak tanya lagi kau dampuh. Tak. Aku tak faham. Aku tak tanya lagi adik. Adin tanya adik kau. Oh, tak masalah. Ha. Oh. Ah. Hello. Adin. Mana? Tadi naik guru tu. Ha? Naik guru apa? Masuk. Jaga sopan. Jaga teman dia. Tak ada. Ha, tak. Tak. Buat je senang terus apa siap. Apa ke? Boleh. Ama. Cuba tunduk, Ama. Tunduk, tunduk. Ke sini, tunduk. Motor biar, motor biar. Jangan nampak. Tiba-tiba hilang. Tiba-tiba gig, guys. Jatuh. Apa ni? Amah, kau duduk pegang motor tu. Nanti risau. Risau Aman terpukul motor dia terjatuh. Motor dia. Dia orang katakan tu. Okey dah, Amah. Ready ya? Okey, Din. Sabar. Okey, dia belakang balik. Dia belakang. Macam kau, dekat masas. Kau pernah pergi masas, Aman? Tak pernah. Ready? 3, 2, 1. Action. Bukan aku cekik ke? Jom cekik. Ya, datang daripada mula. Daripada mula. Ready? 3, 2, 1. Action. Oi. Oh. Utang aku mana utang aku? Tak, sekarang ni kau jangan bunyi. Aku nak adik kau. Otak. Cut again. Okay, tuan. Action. Oi. Utang aku mana utang aku? Kenapa? Kau tak payah cakap, bodoh. Jangan cakap. Kan? Oh. Tak. Pukul lagi. Tak, tadi ke. Ready, 3, 2, 1, action. Oi. Utang aku mana utang aku? Tak, sekarang aku jangan bunyi, aku nak adik kau. Tak dapat adik kau, keluarga kau jangan langsung. Tadi? Haa, tadi. Yang ni dialog kau. Tadi, tadi tuan. Aishan! Kau nak apa? Aku tak faham bodoh. Adik. Tadi, tadi tuan. Aishan! Nak apa? Tak boleh bodoh. Adin, kau tanya dulu. Oh, tak, Adin tak cakap apa-apa. Okay, okay, utang aku. Okay, okay, cepat. Tak. Oh, mana utang aku? Jadi, tak. Ini kau yang terus cakap. Kau nak apa? Ya, lepas tu. Baru Adin cakap. Yelah. Pasal utang. Okay, ready, ready, one action. Kau nak apa? Utang aku mana utang aku? Nantilah. Dari sabar. Aku nak adik kau. Ah, sedap kau. Lari ke tak? Satu, dua, tiga, action. Oi. Kenapa? Mana utang? Latihlah tak di sama. Mana utang? Cepat cepat cepat. Diam bodoh. Okey deh. 1 2 3 action. Sekali lagi sekali lagi. Tolak je tak cakap kan? Tak ada cakap. Tapi Adin gelak. Tuan. Guys. Ready, 3, 2, 1. Ya, ready man. Ready, 3, 2, 1. Action. Tuan, action. Cut. Buat balik. Okay, turun bawah. Lepas tu naik macam tadi. Ready, 1, 2, 3. Cut. 3, 2, 1. Action. Sambut. Kau tengok, kau tengok kamera betul-betul. Sebab okey, putra akan jadi kamera. Denisha. Lepas tu kau pandang kamera. Terus okey. Tangan ah, sini tangan.
Ah, tangan. Bagi pantangan kau yang pas. Okey. Pandai kamera mah. Okey. Okey, pastikan tutup kat sini. Ready? 1, 2, sambut.